Sekarang berada di cucu-cucu berada di taman permainan. Ada disediakan buaian dan juga tempat mainan yang lain ya. Ini di pantai Klebang, Melaka, Malaysia. Jika anda berkunjung ke sini ya, bolehlah bawa anak-anak anda datang bersantai-santai di Klebang ni. One, two, three. Daniel Fasha. Yeay. Ah. Pergi main lagi. Okay, sit properly. Danny, sit properly. Okay, sit here. Nenek goyang. Hari jatuh lah. Hari. Danny, come here. Climb the stairs. Upstairs. Daniel, don't see me. Oh my God. Oh no. Come here. Nanti sangkut. Nanti takut nenek. Nanti tak boleh keluar. Kan? Sini. Sini. Okay, masuk dalam. Okay, tunggu kak, tunggu Faris. Tunggu Abang Faris. Abang Faris tolak dia. Tolak. Sama tolak. Abang Faris tu bukan tolak macam tu. Okay.
ดาจ้าซ้ายนะกุหลาจ้าจ้าซ้ายนะซ้ายนะอ่าซิตุซิตุเจ้าดิเฮเฮเฮเฮจ้าจ้าซินี่นี่แกฟูลนี่แกฟูลโอเคกูดบอยกูดบอยดาอะลาลาลาโอเค good bye stop ตัวละตัวละเย้